apa musibah Nabi akan bangun buat dua rakaat yang dipanggil sembahyang hajat. Dan moga-moga selepas bagi salam tu minta tu bantuan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya rasa itu sebagai yang bolehlah saya kata bagi respon terhadap keperluan mengetahui makna. Tak tahu mengajilah, tak tahu celak-celaklah buku mengaji tafaqquh balik, moga-moga kita faham apa maksudnya. Soalan kedua tu saya rasa pergolongan dan juga kesimpulan yang akan dirangkumkan oleh sahabat Dr. Nizam juga pada malam ini, insya-Allah. Baik.